Lagi tengok dia main macam ni. Gila. Slow. Tapi aku mati. Aku tak faham betul. Apa penuh ni? Control. Well, that's really, really annoying. Capture and defend, Guardians. Tengok dia main macam ni. You are a really strange one. Crazy break. Zone C captured. Enemy claimed Zone B. Enemy claimed Zone A. If taken the lead, you can turn this tide. Zone A captured. You have advantage. Tak boleh perform pula ni. Adi kau main gila. Captured Zone B. You have zone advantage. Zone A lost. That shut them down. Zone A captured. Zone advantage is yours. Zone B lost. Haha, kantoi, kau pakai Luna Home. Aduh. Zone B captured. Power play. Keep the pressure on. Gains the lead. Don't see lost.
Zone B lost. Eh, mamat ni tipu siut. Titan ni slow. Mana shoulder charge terus mati aku. I don't see, aku tak nampak dia lag sangat. Ha, nama dia Crazy Barik Barricks. Aku pakai horror story je. Diorang dah bengkak lah. Orang yang pakai Luna Hau bengkak. Lakar tu. They just took the lead. Yalah, aku rasa dia main lag lah. Hiwi ni kan, dia 1.797 ni. Dia pakai senyata lain. Ha, tu dia bengkak. Terus pakai Luna Hawaii. Lakar tu lah. Zone C. You have zone advantage. 3 minutes remaining. I just outgun you with my horror story, boy. Last word dia tipu siut. Never mind. Jauh gila. How the heck that guy shoot me so far? Dah macam Luna how? Keep this up and the battle is yours. What did you do? Zone A lost. Zone B lost. Orang tertidur, dia tertidur. Only 1 minute left. Okay. Hey. You have zone advantage. Weapon banyak drop. Optimum. You've got 30 seconds. Bagi aku, ramai. A victory well executed.
Nak kena siap dia punya quest. Impressive. You could give the Red Jacks a lesson in territory control. Try hard sial. Hiwi 347 ni. Terus pakai nak Luna Hall wei. Padahal dia pakai sidearm tau tadi tau. Hunter tu. Dia tak, aku pakai horror story, aku tembak dia jauh. Dia main kat dekat kan, shotgun ni. Aku main jauh lah. Lepas tu dia terus pakai Luna Hall. Bengkak tu. Horror story is still kuat tu. Still kuat. Tak ada lah terror mana kau, crazy barracks. Jadi jangan berhenti lah main lag switch tu, tolong lah. Bukan lag switch, takut connection dia. Mak, yang tak, tak yang tak level lah, oh, dia datang slow je, tapi aku mati. Nyawa aku penuh eh. Kelakar tu Titan macam tu. Aku bukan warlock. Oh, what sniper? Time to use my hand cannon. Baris, kau tertidur ke? Ya tu. Benar dia, sian dia. Yalah, tertidur kau pasal penunggu kanan kau. Hampir punya orang. Habiskan milestone ni lah. Daily crucible. Sikit one of the day boleh teman aku ada to bear new controller. Ya, adik aku punya controller tak boleh sprint. Boleh lah, tapi kadang-kadang tak boleh sprint. Before they do the same to you. Luna punya final blow hand cannon apa? Ayah. Itulah dia. Yeah.
What happened to your language, bro? Ajar gila. That's racist. Apa pula racist? Shit on paper. Tak tahu. Oh. Tapi kau dah ada 1.1 shotgun. Numbers Guardian. Excellent. Memang lah, pasal soul survivor ni you can kill 4 guardian
Ah, dia aku tengah lawan. Lawan apa lagi? Lawan apa ni? Apa ni main lain kot. Them a drubbing. Total destruction. Kido, kau dah jumpa banyak Titan pakai ke tak? Wah, mas dengan... Haa, undur nombor. Sakit doh.